Go kucing ah. Dasar gunak ni ah. Somera nak kucing ah. Dos baju ni set asal 9 baju minit kurus ni ah. Rosai bo. Mak deh bang asal tu. Kurang bijak tu mak jumpa. Guna sah noba. Ia sebab. Ia ni kena kan. Hah? Ada masih. Hah? Oh, mana ya, Pak? In harsh. Harsh tu yang. Maka senjuk dengan kita tahu. Mas mancing tu bagus. Ah. Fresh, fresh. Albert pun muda dia. Fresh. Mas listen, fresh tu jelapir rasa, jelapir, jelapir. Jelapir. Mana? Itu susun sendirian guys. Dia main pada last deh. Aduh, dia apa yang mau coba dah? Wah, tunjuk mak ni macam tu. Semalam mak bangun tu. 2 kg, 2 kg, 1 kg. Kalau macam tu, orang orang nak kumpulan. Mancok naya, bising dek. Jilapir lah, jilapir mana kan? Kira kau masa tu? Duit apa sih? Papa nak ki? Situ rasa papa nak ki? Semua nak minjok. Pasal ni ni suka tak jahat ni kan? Kau apa ni kan? Lot number 133, Rishasa Kolachi Gita. We are at Kejisa Gramu, Sado Soksini Sime Gramu.
Rock number 63. 263 grams. 2 kg 108 grams. Here are rock number 40, 2 kg 486 grams. Madam, gentlemen, sir, we fishing competitioners from the top region from Manahanigman. We are not going to do that. Hello, Natura, bro. Rang. Hello, Samaha. Kamu muda, bro. Important, one event, cara mandi, ha.